Tiga anggota Angkatan Pertahanan Awam APM Kuala Tahan berdepan detik cemas apabila bot dinaiki mereka karam dalam kejadian di Sungai Tembeling pada Rabu. Dalam kejadian jam 11 pagi itu, mereka bertiga dalam misi menghantar barang makanan sumbangan Jabatan Kebajikan Orang Asli Jakoa Jerantut ke kampung orang asli Aur. Ketua misi Roslan Abu Kasim, 58 tahun, berkata beliau bersama adiknya Mizi Abu Kasim, 28 tahun, serta pemandu bot Belawak Bajah, 30 tahun, dalam perjalanan untuk menghantar makanan kepada orang asli Kampung Aur. Menurutnya, sebelum kejadian itu, mereka sudah menghantar makanan ke kampung orang asli Teresik dan orang asli Tabing. Kami akan cuba yang terbaik untuk memastikan perjalanan kami selamat ke destinasi. Tim ATM hari ini terdiri daripada saya sendiri dan juga Balanak daripada kawan suku Batak dan juga Mizi sebagai pemandu bot. Ya, keadaan agak sedikit mencabar, tapi insyaAllah kami akan buat yang terbaik. Slow, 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 slow